Allah, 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 Allah. Dan saya berani katakan, tuan-tuan dan puan-puan, bukalah. Dan saya minta sahabat-sahabat kita yang belum Muslim, yang sedang menonton, iaitu lihat dalam kitab suci masing-masing, agama manakah yang memberikan pendetilan sedemikian rupa tentang pembahagian harta, faraid dalam Islam. Sebab itu orang Islam, dia tak payah nak pening lah. Yang jadi pening ialah bila mana kita tak nak ikut Islam, kita nak ikut kepala sendiri. Yang jadi gaduhnya sebab kita nak ikut kepala, nak ikut emosi sendiri. Settle, ikut faraid. Panggil yang pakar, jangan pula yang tak pakar, matematik pun tak lepas, nak jadi faraid. Tak, ada kat situ. Islam ada tak sistem perbankan, sistem kewangannya tersendiri? Ada Islamic finance. Malahan dunia hari ini, tuan-tuan dan puan-puan, bila keluarnya konsep perbankan Islam, sistem kewangan Islam, dunia seperti, apa ni, semua dia nak pau, semua dia nak Islamkan. Bukan semua kita nak Islamkan, sebab Islam memang telah mengajar. Dan hari ini, tuan-tuan dan puan-puan, apabila berlakunya krisis kewangan pada 2008-2009, adik-adik ada yang belum lahir lagi, bila berlakunya krisis, kita tengok syarikat-syarikat besar yang telah bertapak beratus tahun, Lehman Brothers, runtuh. Syarikat besar-besar, mereka perlu bergabung untuk selamatkan diri. Dan akhirnya, pakar ekonomi mengatakan bahawa kita kena pergi kepada Islamic Finance. Sebab paling stabil. Kenapa paling stabil? Sebab bukan ciptaan manusia. Sebab ianya datang daripada Tuhan yang tahu apa konsep keadilan. Yang tak adilnya adalah apabila manusia ini tak nak melaksanakan undang-undang yang telah Tuhan turunkan kepada mereka. Maka terjadilah ketidakadilan. Bukan kerana Tuhan tidak adil. Antawahabul Ataa.